Oke, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Oke, kali ini saya akan bawakan aplikasi pengurusan pentaksiran bilik darjah PBD bagi peringkat sekolah saya. Sebelum kita pergi kepada aplikasi ini, untuk makluman semua, aplikasi ini saya bina dengan kerjasama dengan unit peperiksaan dan penilaian sekolah untuk pelaporan pentaksiran bilik darjah PBD peringkat sekolah. Oke, sebelum itu pentaksiran bilik darjah ini dibuat secara manual untuk menggunakan template yang sudah disediakan oleh pihak BPK di bagian kurikulum kementerian. Oke, contohnya seperti ini. Oke, ini adalah template untuk pentaksiran bilik darjah bagi tahun 2. Oke, dalam template ini melibatkan semua subjek yang ada, contohnya bahasa Melayu, bahasa Inggris, matematik, sains, dan sehingga bahasa Arab, dan juga bahasa yang perlulah kadazan dusun. Oke, untuk template ini guru kelas akan menyediakan template ini dan akan serahkan kepada setiap guru subjek di kelas tersebut. Contohnya guru subjek bahasa Melayu, bahasa Inggris, matematik. Isunya di sini apabila guru kelas memberikan template ini kepada setiap guru subjek, guru subjek akan mengisi bagian subjek masing-masing. Jadi di sini apabila guru subjek tersebut mengisi untuk subjek bahasa Melayu, kemudian apabila dia selesai isi, dia akan hantar semula template ini kepada guru kelas tersebut. Jadi untuk guru kelas pula, dia akan membuat satu lagi kerja, yaitu untuk copy dan paste dalam template pelaporan yang dia simpanlah, contohnya di kelas tahun 2. Jadi guru subjek bahasa Melayu dia akan isi pentaksirannya di sini dan akan diserahkan kepada guru kelas, dan guru kelas akan copy semula pentaksiran di sini dan dalam dia punya template untuk kelas tersebut, kelas tahun 2. Apabila semua guru subjek menghantar dia punya pelaporan, guru kelas akan isi dalam semua pelaporan ini dalam satu template yang sama lah. Jadi di sini salah satu kelemahan dia, bila guru kelas copy dan paste saja pelaporan di sini, akan menyebabkan ada formula hilang dan juga laporan tersebut guru kelas akan buat berulang-ulang. Untuk di sini apabila melihat pada isu di sini, saya pun berbincang dengan unit peperiksaan dan penilaian sekolah untuk wujudkan satu aplikasi yang semua guru boleh isi secara online lah, di mana-mana, mudah dan cepat, dan juga akan menghasilkan pelaporan murid seperti yang ini. Pelaporan pentaksiran bilik darjah untuk dicetak dan diserahkan kepada ibu bapa, pelaporan yang seperti begini, ataupun ikut prestasi yang keseluruhan guru kelas nampak, dan juga laporan mata pelajaran setiap subjek. Untuk yang ini saya pun membina dan bekerjasama dengan unit peperiksaan untuk menghasilkan satu aplikasi pengurusan pentaksiran bilik darjah sama seperti dalam bentuk template yang ini, untuk digunakan di peringkat sekolah untuk pelaporan pentaksiran bilik darjah. Jadi untuk aplikasi ini saya akan terangkan apa isi kandungan yang ada dalam aplikasi ini yang boleh digunakan sama ada menggunakan telepon pintar, telepon Android, dan juga menggunakan web browser, yaitu menggunakan komputer di web browser Chrome, Mozilla, ataupun Microsoft Edge. Jadi saya akan tunjukkan apa isi kandungan dan paparan yang ada dalam aplikasi ini. Sebelum itu, bagi siapa yang belum lagi subscribe channel ini, bolehlah klik butang subscribe di sini, like lah video ini, dan komen di bawah jika ada sebarang pertanyaan mengenai aplikasi ini. Jom kita mulakan. Sekarang saya akan tunjukkan bagaimana aplikasi pengurusan PPD sekolah dijalankan di dalam telefon bimbit. Ini paparan ini ialah menggunakan telefon bimbit Android. Dalam ini, aplikasi ini saya sudah install aplikasi AppSheet dalam telefon saya, dan klik saja kepada aplikasi tersebut. Ini contoh dia. Klik saja kepada aplikasi tersebut, kita tunggu dia loading, dan dia akan terus masuk kepada menu utama. Menu utama ini saya sudah senaraikan ikut kepada 4 bahagian lah, itu pengurusan, kurikulum, M, dan juga co-kurikulum. Jadi untuk aplikasi PPD peringkat sekolah, saya sudah letak dalam unit kurikulum. Dalam unit kurikulum ini klik saya unit kurikulum. Dalam ini ada 2 aplikasi pengurusan PBD di sekolah, SKSN itulah singkatan kepada nama sekolah saya, dan juga laporan aktiviti PDPC. Untuk aplikasi pengurusan PPD ini klik saja kepada aplikasi pengurusan PPD. Akan pergi kepada menu utama untuk PPD di sini. Dalam
menu ni, ada 6 menu utama lah. Pertama laporan PPD kelas, yang ini. Kemudian rekod prestasi murid, kemudian laporan mata pelajaran, analisis TP, dashboard guru kelas, dan terakhir sekali dashboard pelaporan ibu bapa. Untuk menu utama ni, buat masa ini hanya dashboard pelaporan ibu bapa saja saya belum selesaikan sepenuhnya lah. Ini saya akan terangkan di akhir preview ini. Untuk guru kelas dan juga guru mata pelajaran, dia akan boleh masuk kepada laporan PPD kelas. Saya ambil contoh satu. Saya klik kepada laporan PPD kelas. Di sini dia ada laporan PPD daripada kelas tahun 1 hingga tahun 6. Buat sekolah saya hanya ada satu kelas untuk bagi 1 tahun. Jadi saya ada tahun 1, tahun 2, tahun 3, tahun 4, tahun 5, tahun 6. Klik kepada tahun 1, contohnya lah. Saya klik kepada tahun 1 di sini. Dia akan pergi kepada menu untuk kelas tahun 1. Apabila sudah masuk ke menu tahun 1, ada 2 menu di sini. Menu utama dan rekod prestasi murid tahun 1. Untuk guru subjek, dia akan klik kepada menu utama. Dan juga akan terpapar sini semua subjek yang ada di tahun 1, bahasa Melayu, bahasa Inggris, matematik, sains, hingga pendidikan jasmani dan kesihatan. Untuk pendidikan jasmani dan kesihatan saya pecahkan kepada 2 bahagian yang berbeza, disebabkan di sekolah saya pendidikan jasmani guru PJ yang akan mengajar, dan ada juga pendidikan kesehatan guru yang berlainan daripada guru PJ tersebut. Jadi saya pecahkan kepada 2 lah. Di sini kita pergi kepada contoh. Saya ambil sini, saya ambil mata pelajaran pendidikan musik sebab saya ajar pendidikan musik. Contohnya saya ambil pendidikan musik. Saya klik pada pendidikan musik. Ini ialah senarai nama murid yang ada dalam kelas tersebut, kelas tahun 1. Jadi senarai nama murid ni saya sudah siapkan awal-awal, dan semua senarai nama murid ni kita boleh pilih lah. Kita memaparkan nama dan juga nomor kad pengenalan. Seperti contoh sini ada nomor kad pengenalan murid tersebut, ataupun kita boleh gunakan ID yang lain. Tapi dalam ni saya sudah letakkan siap dengan gambar murid tersebut lah. Semua murid letakkan gambar. Jadi untuk guru mungkin yang kurang mengenali nama murid dan rupa dia boleh tengok kepada gambar inilah. Jadi contoh di sini saya ambil 1 orang murid. Kita ambil murid yang pertama. Untuk guru, untuk buat pelaporan, dia klik kepada ada 3 menu butang di tepi ni. Dalam butang ini, guru tersebut untuk membuat laporan dia boleh klik pada butang yang bentuk pensel di ujung ni sekali, dan klik pada ini. Dan dia akan dapat menu nama murid tersebut lah. Nama guru kelas siapa, kemudian gambar murid tersebut, nama dia punya identiti lain, dan baru kita boleh letak dia punya TP yang kita nilai. Contohnya sini saya sudah letak TP 4. Dalam ini saya sudah senaraikan TP 1 hingga TP 6, dan juga TH, maksudnya murid tersebut tidak hadir apabila sesi penilaian dibuat. Jadi guru subjek tersebut boleh pilihlah mana satu TP yang dia perlu. Jika perlu kita klik done. Dan di sini apabila kita pilih TP tersebut, contohnya saya pilihlah salah satu, saya ambil TP 3. Dalam ini tafsiran bahasa seni musik, modul bahasa seni musik. Di sini tafsirannya otomatis dia akan ada keluarlah tafsirannya TP yang kita pilih tersebut. Jadi TP ini kita ambil TP, kita klik saya yang ini. Dia akan keluarlah. Sama juga di bawah kita boleh pilih TP-nya, dan kita tafsiran kameran TP tersebut akan keluar di sinilah secara otomatis. Kemudian modul kreativiti musik pun sama, kita boleh pilih. Contohnya di sini modulnya ialah baik, dan kita beri tafsiran kreativiti musik, kita boleh klik pada yang ini. Dan seterusnya sama hingga ke akhir lah. Apabila selesai semua isi, guru subjek bolehlah meletakkan dia punya ulasan di bawah tersebut, ulasan guru. Kemudian baru siapa guru subjek yang ada di sini. Saya sudah senaraikan semua guru, jadi boleh pilih salah satu. Ini saya sendiri. Dan kemudian boleh save. Apabila save, di sini saya tidak save sebab saya sudah buat sebelum ni. Saya cancel.
Oke, bila sudah save akan muncullah icon untuk buka PDF dan juga jana laporan. Oke, untuk menu ini, oke, klik butang ini. Bila kita mau melihat kembali kita punya laporan, kita boleh klik pada ini butang ini. Oke, kita akan download PDF. Kita tunggu sekejap. Oke, kita buka dan dia akan keluar paparan untuk yang tujuh. Oke, inilah paparan yang sudah siap kita isi. Oke, dengan laporan subjek mata pelajaran. Oke, ini senarai nama murid tersebut, dan ini tahap penguasaan TP-nya keseluruhan, dan seterusnya dia punya kemahiran yang kita sudah nilai lah sebelum yang tadi. Oke, selepas selesai semua, bolehlah ulasan guru subjek situ dan disahkan oleh siapa dan disediakan oleh siapa. Ibu bapak pun boleh tanda tangan di sini. Oke, ini ialah laporan untuk guru subjek. Oke, kita balik pada menu utama. Oke, untuk butang seperti kapal terbang kertas ini ialah untuk menjana laporan tersebut. Oke, jika ada yang mau diedit, oke, kita boleh klik nih dan dia akan PDF. Laporan tersebut akan dijana semula lah. Oke, ini untuk pendidikan musik. Oke, sama juga dengan subjek lain. Contoh, saya ambil contoh satu, bahasa Melayu. Oke, sama juga paparan seperti yang tadi. Ada nama murid, oke, ada gambar murid dan juga butang edit di sini. Oke, inilah TP melibatkan murid tersebut kah. Oke, contohnya kemahiran mendengar dan bertutur ialah modul pertama untuk penilaian TP murid tersebut. Jadi kita boleh isi semua. Oke, selesai buat ulasan guru dan guru subjek siapa. Oke, selesai untuk itu. Oke, kita balik kepada menu utama. Oke, itu ialah paparan untuk laporan bagi guru subjek. Oke, bagi guru kelas pula, dia boleh klik kepada rekod prestasi murid untuk melihat pelaporan keseluruhan murid tersebut. Oke, contoh saya klik kepada yang ini, rekod prestasi murid tahun 1. Oke, dalam sini sama juga dia akan keluar gambar dengan nama murid tersebut, dan di sini kalau kita lihat kepada pelaporan edit nih, kita klik pada edit, kita boleh klik pada nama muridnya juga. Oke, dia akan keluar di sinilah. Oke, dalam ini adalah laporan yang sudah disediakan oleh guru subjek, semua subjek. Oke, contohnya bahasa Melayu, oke, bahasa Inggris, oke, matematik, sains. Oke, guru kelas boleh menyemak semua. Jika ada TP yang belum diisi, dia boleh maklumkan kepada guru subjek untuk isilah. Oke, akhir sekali tugas guru kelas pula. Oke, dia akan klik pada butang edit di sini. Oke, dia akan scroll, tuliskan semak. Oke, semua ini yang sudah di sini tidak boleh ditukar oleh guru kelas lah, sebab dia berdasarkan laporan yang sudah dibuat oleh guru subjek tersebut. Oke, contohnya matematik, kalau saya klik pada TP ini, dia tidak dapat edit. Oke, disebabkan ini adalah laporan daripada guru subjek yang sudah mengisi, selesai mengisi. Oke, cuma guru kelas dia akan semak. Jika ada TP yang belum selesai, dia akan maklum kepada guru kelas untuk isi. Dan akhir sekali, oke, apa yang guru kelas buat ialah di bagian bawah nih. Oke, bagian bawah nih dia ada ulasan untuk guru kelas yang ini, dan kemudian guru kelas siapa. Oke, ulasan guru kelas, dan dia kena klik pada save. Apabila dia klik pada save, saya akan cancel. Oke, boleh save. Oke, di sini akan keluarlah laporan ya di sini di tepi nih. Oke, kita boleh tengok laporan yang kita akan cetak. Oke, laporan murid tersebut secara keseluruhan mengikut semua subjek yang sudah dinilai. Oke, inilah laporan dia. Oke, nampak? Oke, laporannya nih guru kelas boleh cetak. Oke, semua ada laporannya sama seperti PBD yang template yang sudah diberikan sebelum nih. Oke, cuma saya ubah sesuai ikut kesesuaian sekolah. Saya letak logo sekolah, letak gambar, dan juga beberapa elemen lah. Oke, di sini akhir sekali boleh ya akan keluar disediakan oleh siapa, guru kelas dia, dan disahkan oleh guru besar, tanda tangan. Oke, itu yang perlu dibuat oleh guru kelas. Oke, saya balik kepada menu tadi. Oke, ini ialah untuk laporan bagi
keseluruhan bagi guru subjek dan guru kelas bagi subjek masing-masing. Oke, saya balik kepada menu utama tadi. Oke, itu cara untuk balik kepada menu utama. Oke, jangan pusing. Oke, dalam ini kita balik kepada laporan PPD kelas, dan guru kelas bolehlah, guru subjek dan guru kelas bolehlah semak kepada laporan setiap kelas masing-masing lah. Oke, ini paparan menggunakan telepon bimbit. Oke, menggunakan aplikasi yang diinstal di dalam telepon Android. Oke, sekarang kita pergi kepada paparan yang menggunakan web browser, yaitu gunakan sama ada menggunakan paparan di Mozilla, Chrome ataupun Safari menggunakan komputer. Oke, kita pergi kepada paparan yang berdasarkan paparan penuh lah menggunakan web browser. Oke, sekarang saya akan tunjukkan pula bagaimana rupa bentuk aplikasi ini apabila dibuka di web browser. Oke, sekarang saya buka web browser menggunakan web browser Chrome. Oke, jadi untuk ini saya sudah sediakan dia punya pautan. Oke, saya klik saya kepada menu utama di sini. Oke, inilah menu untuk pengurusan sekolah. Oke, seperti yang saya terangkan tadi, kami ada 4 menu utama lah. Oke, jadi kita pergi kepada aplikasi tersebut. Saya klik saya kepada aplikasi pengurusan PPD sekolah. Oke, dalam paparan ini sama juga seperti dalam telepon tadi, cuma biasanya dia punya paparan agak besar lah, dan juga paparannya lebih mudah untuk diakses, dan kalau mau gunakan untuk pengisian lebih mudah lah sebab kita menggunakan keyboard yang ada di komputer. Oke, tadi saya sudah tunjukkan untuk laporan dalam kelas. Oke, jadi saya tidak akan tunjukkan lagi ini. Jadi kita pergi kepada menu yang sebahagian lagi inilah. Oke, contohnya kita pergi kepada rekod prestasi murid. Dalam rekod prestasi murid, oke, dia ada sama juga, dia ada kelas tahun 1 hingga tahun 6, tapi di sini oke, dia ada cuma contohnya di PPD tahun 6 nih. Kita ada senarai murid. Oke, sama seperti laporan yang kita buat yang dalam telepon tadi. Oke, contohnya di sini diakses mudahlah kepada guru tersebut untuk mengakses laporan yang perlu dibuat. Oke, contohnya di sini. Oke, dan kemudian seperti di sini. Oke, dan juga dia boleh dapatkan dia punya laporan PDF, contohnya di sini. Kita tunggu dia buka. Oke, boleh dia buka, dia akan nampaklah paparan seperti yang ini. Oke, dia akan keluar paparan ini sama seperti yang guru kelas perlukan. Oke, kemudian oke, ini untuk laporan bagi prestasi murid lah. Oke, inilah rumusan daripada yang laporan yang ada di dalam sini. Oke, sekarang kita pergi kepada laporan mata pelajaran. Oke, untuk laporan mata pelajaran ini, oke, saya sudah sediakan setiap kelas. Ini laporannya. Oke, contohnya saya ambil kelas tahun 2. Oke, dalam ini, oke, pelaporannya sudah disediakan ikut subjek. Dan apabila klik contohnya untuk pendidikan musik, oke, dia akan terus kepada folder yang menempatkan laporan yang sudah diisi oleh guru tadi. Oke, jadi di sini guru tidak perlu lagi buka setiap murid untuk dapatkan laporan yang boleh dicetak, tapi di sini dia akan direct untuk terus kepada senarai nama murid tersebut lah. Oke, dia tidak perlu lagi buka di laporan seterusnya. Contohnya nih, inilah laporan yang akan dicetak dan disimpan dalam file panitia ikut subjek lah masing-masing. Oke, selepas itu oke, kita back lagi. Oke, ini untuk laporan mata pelajaran. Oke, setiap subjek sudah saya sediakan dia punya folder, dan tinggal guru subjek tersebut akan ambil data tersebut berdasarkan subjek masing-masing lah. Oke, ini memudahkan guru subjek dan guru kelas untuk simpan dalam bentuk pelaporan. Oke, kemudian untuk kegunaan SU peperiksaan ataupun unit peperiksaan dan juga penilaian peringkat sekolah. Oke, dia akan pergi kepada analisis TP ini. TP ini bermaksud tahap penguasaan bagi setiap subjek yang dibuat oleh guru. Jadi apabila klik ke sini, oke,
Sama juga dia akan pergi kepada kelas. Contohnya kita ambil kelas tahun 6, dan di sini dia akan keluarlah semua paparan TP yang diisi oleh guru terbabit lah, subjek ke subjek masing-masing. Oke, contohnya bahasa Melayu sini jumlah TP yang dapat TP 4 berapa orang, kemudian TP 5 berapa orang, dan TP 6 berapa orang. Di sini adalah jumlah keseluruhan TP yang sudah ditafsir. Jumlah keseluruhan ini adalah berdasarkan jumlah murid yang ada di kelas tersebut lah. Jika jumlah dia kurang daripada jumlah asal, artinya ada TP yang belum lagi ditafsir oleh guru subjek tersebut. Oke, inilah analisis TP bagi menu tersebut. Oke, jadi itulah kegunaan analisis TP untuk membuat analisis tahap penguasaan bagi setiap subjek mata pelajaran lah ikut kelas. Oke, kemudian untuk dashboard guru kelas. Dashboard guru kelas ialah merujuk kepada pelaporan pengisian PPD. Oke, contohnya saya ambil tahun 1. Oke, ini adalah database untuk pengisian pelaporan tersebut. Oke, contohnya akreditasi murid. Oke, ini sama seperti yang dalam paparan. Oke, akses yang ini. Oke, itu sebenarnya nih laporan murid yang di sini. Oke, yang ini. Oke, ini adalah pelaporan murid. Kita lihat. Ini dia. Saya coba untuk wujudkan satu pelaporan yang hampir sama. Hasilkannya. Oke, seperti dalam template asal. Jadi, guru kelas dia boleh ambil dan copy lah, boleh file dan make a copy ataupun boleh download untuk simpanan guru kelas tersebut. Oke. Jadi di sini setiap subjek ada BM, BI, Matematik, Sains. Cuma di sini perbezaan daripada Excel ini ialah contohnya BM. Oke, dalam ini bila saya besarkan, oke, dia di dalam ini dia ada tahap penguasaan, kemahiran mendengar bertutur, kemahiran membaca. Tapi untuk dalam pelaporan yang ada di dalam Google Sheet nih, oke, contohnya kita ambil BM dia melibatkan, saya besarkan ini. Oke, dia melibatkan di sini ialah kemahiran mendengar bertutur, dan kemudian dia punya tafsiran dia. Contohnya pilihan TP 4, kemudian tafsiran dia akan keluar di sini. Oke, itu perbezaan yang saya buat. Template untuk database bagi pengurusan PPD peringkat sekolah. Ini menggunakan secara online. Oke, ini adalah database dia. Jadi dia berbeza sedikit dengan yang template yang asal. Tapi hasilnya dia akan kita lihat daripada pelaporan yang sudah dicetak nanti. Oke, ini ialah dashboard untuk gunaan guru kelas untuk melihat sejauh mana pengisian dibuat di peringkat kelas dan menyimak TP yang sudah diisi oleh setiap guru. Oke. Kemudian untuk dashboard guru kelas. Oke, untuk dashboard pelaporan ibu bapak, oke, ini masih saya dalam proses pembinaan. Oke, ini apabila klik, ini saya belum sediakan lagi, tapi apabila klik di sini dia akan pergi kepada data studio, dan dalam data studio tersebut, oke, ibu bapak boleh cari maklumat murid anak-anak mereka menggunakan nomor kad pengenalan saja, dan apabila memasukkan nomor kad pengenalan tersebut, oke, dia akan dapat semua laporan tipis secara bentuk online dan boleh download laporan yang diperlukan. Oke, itu dalam proses saya tengah bangunkan, dan kemungkinan besar versi tersebut akan saya keluarkan pada pengisian akhir tahun nanti. Oke, ini adalah pengisian untuk pertengahan tahun. Oke, jadi ini adalah dashboard untuk aplikasi pengurusan PPD sekolah. Oke. Secara umumnya dashboard ini memang dibangunkan dengan kerjasama SU peperiksaan sekolah. Jadi setiap laporan yang dibina ini berdasarkan kepada template PPD yang disediakan oleh BPK. Oke, template itu saya ubah suai sedikit dan masukkan dalam bentuk bentuk aplikasi inilah. Ini memudahkan guru untuk merekod, guru subjek untuk merekod laporan PPD, dan juga untuk memudahkan guru kelas mendapatkan laporan itu dengan cepatlah, dan samping itu dapat mencetak laporan untuk digunakan semasa dialog prestasi peringkat sekolah. Oke, jadi
sampai di sini saja untuk preview aplikasi pengurusan PPD peringkat sekolah saya. Jadi sebarang pertanyaan bolehlah komen di bawah. Dan jika berminat dengan aplikasi ini, saya tidak jual, tapi jika ada yang mau belajar untuk cara buat untuk membina aplikasi ini, saya boleh tunjuk, boleh bagi panduan dan boleh bagi bengkel lah. Sebab untuk membina aplikasi ini memang agak sukar sebab melibatkan banyak database yang diperlukan, terutama sekali tentang TP, mata pelajaran dan juga beberapa maklumat seperti gambar murid dan juga nombor kad pengenalan murid. Itulah data yang perlu dilindungi, dan lebih baik apabila jika aplikasi ini dibangunkan oleh sekolah tersebut dan sekolah tersebut dapat menjaga privasi data yang ada lah. Jadi jika berminat dengan aplikasi ini, bolehlah email saya di ruangan description di bawah, ataupun boleh komen di bawah, dan juga saya boleh bantu untuk kita buat bengkel untuk membina aplikasi ini daripada data asasnya kepada bentuk yang beginilah. Oke, sampai di sini saja. Apa-apa sebarang cadangan dan penambahbaikan boleh komen di bagian ruangan komen di bawah. Oke, jumpa lagi. Oke, boleh like dan share video ini dan boleh subscribe channel saya. Oke, jumpa lagi pada next video. Oke, bye-bye.